Jom muncung lah tangkap. Woi, patah. Trip Buat Tuas. Orang umpan pun tengok saya. Tu dia besar. Dia jadi dah ada fokus dah. Dia ada auto focus. Dah tutup. Dah tutup mana. Oh nak. Buat. Ini cuaca pun agak sedih. Air macam gelap gelita.
sebuah pelakon. Nak nama sebuah pelakon. Tergiri, hujan beralun pula. Nampak tak kereta? Hujan lebat. Nampak macam mana dalam kamera? Dalam kamera nampaknya bila tengok hujan lebat tu. Basah lencur dah ni. Boleh mengarisi lah. Mana ikan? Ikan tak ada. Sungai dapat termenung. Tunggu isi sajalah. 5 minit. 5 minit. Laut Tu dia. Lekat kat bawah.
tu lah. Ambok ke tak? Mobil bukan tak. Tak ada plastik wah. Tak mau tak. Ni ada plastik tu. Ikan tak lah tuas tadi. Kita tukar tuas sat. Tuas seterusnya. Tips kalau nak dapat apa? Ikan banyak. Main mengai jangan bawa umpan. Umpan tak payah bawa, kamera tak payah bawa, kancu tak payah bawa, penyok tak payah bawa. Tu dah ikan penuh. Respirasi oh. Kau tak tahu. Ji bawa biji, mengai bawa tak. Ji bawa biji. Mengai pakai kalok. Mengai gedah tak? Mengai balun. Ambok ada sedikit ikan. Alamak, tak dekat lah, tak syok lah macam ni. Kau tak ada jangan buka kamera. Malang tu buka kamera. Tapi bukan dia tenggiri. Tenggiri tak ada ini hari. Ingat apa main tu? Ada ikan tu? Ikan ada. Ikan jamon. Ikan haturi bah. Banang. Banang haturi. Oh bodoh, banang haturi. Ikan benang-benang. Ikan benang. Ui, banang makan. Buat kuah laksa boleh lah. Tajam. Banang hijau. Banang hijau yang sedap lah. Tak, banang pepeh tu. Ni tentera laut. Tentera laut celup. Tu dah pada nampak spinner ni. Try Apollo gede-gede. Tahu kawan? Gaung. Ya. Tu, Belum mau tingkau. gambar gaung. Jarang dapat. Apa kamera ni? Fokus lah apa lah. Ambok makan. Banang Malaji. Hah? Tu dah banang duk pulun. Mengai tenggiri dapat banang. Biar belon kita satu lah. Banang haturi. Udah lekat jangan apa. Lekat sikit sangat. Ujung muncung lah tangkap. Woi, patah. Tak ada benda apa patah. Punya benda-benda patah. Bentang wedding dapat.
Umpan haturi. Panas sejak ni. Hari ni tenggiri panjang. Ada ikan balas sikit lagi ya. Penjuk. Kalau mak umur nak. Oh, penjuk. Golok. Kau mana? Mana ni? Up. Oh. Pada kita rekam. Aduh. Berat juga. Oi, golok ni jenis tu tak diam ah. Putih. Oh, habis ya. Habis. Golok galing eh. Ha? Golok aturi. Golok lah. Kita semua berdai. Oh, Mana kai? Pada. telan. Satu kai tak ada. Itu golok sudah telan. Kena operation lah. Nuh yang tu apa? Kata tempat buka kai telan lah. Di belakang. Golok telan. Bali tu golok dok daun tu dah. Ni awal. Tak makan ni. Ni kita tengok. Yang ni saja hari ni. Ada apa lah? Adalah sikit.